Nasional Berhad atau TNB adalah syarikat bekalan elektrik yang terbesar di Malaysia dan merupakan antara badan korporat yang terunggul di dunia. TNB menerangi kehidupan kepada lebih 7 juta pengguna dalam bentuk produk dan perkhidmatan yang cemerlang. Setiap tahun kebelakangan ini, telah kita kenal pasti terdapat beberapa kes melibatkan renjatan elektrik yang menyebabkan kecederaan dan juga kematian. Mari kita saksikan dua jenis pepasangan TNB yang hidup di persekitaran kawasan anda. Peti pembekal atau feeder pillar berfungsi untuk mengagihkan bekalan kepada pengguna melalui sistem kabel bawah tanah. Pepasangan ini boleh didapati di tepi jalan, di taman perumahan, kawasan kedai dan perindustrian. Peti pembekal terdiri daripada peti yang melindungi radas-radas hidup seperti kabel, busbar, fuse dan juga sistem pembumian. Peti pembekal direka khas dengan mengambil kira semua faktor-faktor keselamatan supaya ia selamat ditempatkan di kawasan awam. Berdasarkan statistik kemalangan elektrik, peti pembekal boleh membahayakan sekiranya pepasangan ini diganggu dengan aktiviti-aktiviti berikut. Peti pembekal terdedah. Peti pembekal rosak akibat dilanggar. Tidak berkunci disebabkan kegiatan vandalism. Selain daripada ini, aktiviti penempalan stiker dan iklan atau meletakkan perkakas yang tidak sepatutnya pada peti pembekal juga boleh mengundang bahaya. Voltan sebanyak 50 volt saja boleh memberhentikan degupan jantung anda. Bayangkan, apa akan terjadi sekiranya anda tersentuh radas yang membawa voltan melebihi 200 volt ini? Ingat, sedap mata memandang, lebih selamat jangan dipegang. Tiang TNB merupakan penyokong atau tulang belakang sesalut talian atas voltan rendah, sesalut utama dan sesalut servis. Tiang ini menjadi penyokong utama kepada penyambungan sesalut kaki lima. Selain daripada itu, tiang TNB juga digunakan untuk pemasangan lampu awam. Tiang TNB yang diperbuat daripada konkrit dilengkapi dengan kabel, aksesori, sistem pembumian, nombor tiang dan dawai umbang. Seperti pepasangan TNB yang lain, tiang direka bentuk dan dibina mengikut spesifikasi yang telah ditetapkan supaya ia selamat ditempatkan di kawasan awam. Namun, tiang serta pepasangan talian atas boleh mengundang kepada bahaya sekiranya wujud situasi-situasi seperti berikut. Tiang condong, tiang patah, dawai umbang kendur atau putus. Anda dinasihatkan supaya tidak menghampiri tiang semasa hujan kerana kemungkinan terdapat kebocoran arus tanpa disedari. Kealpaan atau sikap tidak ambil peduli memberi kesan yang amat besar seperti kecederaan, kematian, gangguan bekalan dan juga kerosakan harta benda. Sesal dulu pendapatan, sesal kemudian tidak berguna. Ingat, perbuatan mengganggu pepasangan TNB tanpa kebenaran merupakan kesalahan di bawah Akta Bekalan Elektrik. Sekiranya anda mempunyai sebarang maklumat, aduan atau pertanyaan, anda boleh menghubungi TNB melalui 4 saluran, melalui telefon atau SMS ke nombor 15454, Facebook, email ataupun TNB web chat. Atau anda juga boleh mengunjungi pusat khidmat pelanggan yang berhampiran dengan anda kerana kami sedia membantu anda. Oleh itu, keselamatan bermula dari anda. Keselamatan anda, keprihatinan TNB. Kesejahteraan anda, kebahagiaan TNB. Utamakan keselamatan.